علامي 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 إلهي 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 طب النبوي طب النبوي. Hadirlah sebuah rasa dari keinsafan dosa, langit pun terbuka, bintang bertaburan, indahnya indahnya tawakal. Ud'uni astajib lakum. Penawar al-wahidah halalan tayyiban. Ya Syafi, Ya Syafi, Ya Syafi, Anta Syafi. Ya Syafi, Ya Syafi, Ya Syafi, Anta Syafi. Ya Ilahi, Ya Ilahi. Beratalah doa di langit luas, tunggu harapan hati yang ikhlas. Disinari cahaya Rabbani, syifa'un linnasi. Anta Syafi, Ya Ilahi, Anta Syafi, halalan tayyiban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apa khabar bapa, ibu, tuan-puan sekalian hari ini di mana juga berada ya? Pak Haji mendoakan supaya kesemuanya sihat-sihat, masya-Allah ya, dengan herba yang kita ambil, dengan jus yang kita minum. Dengan nasi yang kita kurangkan, jangan makan waktu malam. Dan dengan kita kurangi lemak, minyak, apatah lagi minyak yang dah terpakai, kurangkan, jangan guna kalau boleh. Sebab kadang-kadang minyak yang terpakai ni bercampur-campur, dia ambil pada dapur yang berbagai-bagai. Kalau dapur orang Muslim, alhamdulillah. Tapi bagaimana kalau dapur itu dapur yang ada yang haram? Itu yang menakutkan kita. Dan kita cuba fikir setiap hari bagaimana nak kurangkan kimia dalam tubuh badan kita. Kimia dalam makanan, kimia dalam minuman, kimia di dalam nasi, kimia dalam air, kimia lagi dalam ubat-ubatan. Tambah lagi lah kimia tu memenuhi dalam tubuh badan kita. Baik, walau macam mana pun, mari kita terus dengan soalan-soalan dan cuba mencari petunjuk-petunjuk yang sesuai lah. Kadang-kadang bersamaan dengan penyakit kita pun ya. Itulah. Yang pertama soalannya, Tuan Haji, ada yang sedang pecah kanker payudaranya, dia kesakitan, boleh kita beri apa? Boleh kita beri apa untuk kurangkan sakitnya? Ini satu masalah juga. Ubat
Painkiller apa yang kita ada? Painkiller ni maksudnya hilangkan sakit. Apa yang kita ada ya? Salah satunya yang Pak Haji selalu sebutkan ialah buah naga. Buah naga merah ya, yang ada biji banyak-banyak tu, ambil, dia sejuk supaya kita kurangkan sakit. Kurangkan sakit ni berartinya apa? Kurangkan radang. Boleh guna tanah. Ini tanah, sebut tanah liat putih, boleh gunakan. Ada lagi produk kita yang kita namakan lendir hati bumi, boleh kita gunakan. Dan juga boleh kita gunakan apa lagi yang dingin-dingin dah. Yang dingin-dingin apa lagi ya? Boleh kita hilangkan kesakitan itu dengan mengkudu juga. Mengkudu, tapi kena ambil dos tinggi sikit, dalam 7 kapsul. Mengkudu kita gunakan. Baik, bila sudah pecah payudara ini, ingat satu, sesuatu yang panas jangan digunakan. Apa tu? Minyak. Minyak kalau boleh goreng, goreng ikan guna minyak. Jangan buat juga di rumah tersebut, nanti baunya itu sudah menyebabkan dia sakit. Minyak ya, minyak itu mesti minyak yang dimasak. Jadi itu di antaranya. Masya Allah. Selain daripada itu, apa yang boleh mengurangkan kesakitannya ini? Boleh kita gunakan. Salah satunya ialah air serai. Air serai, ya betul. Batang serai itu dipotong-potong, daunnya jangan gunalah, kita guna batangnya saja. Akar pun tak guna. Jadi kita potong-potong, 3 batang, rebus dalam 1,5 liter sampai mendidih, minum. Itu ubat tahan sakit. Painkiller, hilangkan kesakitan. Sebab itu selalu Pak Haji pesan, kalau orang buat kemoterapi ya, masuk ubat kemo tu racun sekali, gugur rambut, pecah ini sebagainya, kita gunakan serai. Serai itu anti sakit. Painkiller lah maksudnya. Ini telah diuji ya, telah diuji dan telah teruji. Itu di antaranya yang paling mudah sekali di tempat kita. Namun begitu, apa yang Pak Haji nak sebutkan, jangan tinggal bajakah. Bajakah ambil 3 pagi, 3 sore, 3 malam. Ataupun boleh dibuat seduhan bajakah, buka kapsulnya. Ataupun ambil kayu bajakah, direbus dan diminum. Kalau kita minum tu, insya-Allah sakitnya akan jadi semakin kurang dengan izin Allah. Tapi jangan panik. Ya, jangan panik kalau darah tu keluar. Alhamdulillah, tandanya darah itu keluar, berartinya insya-Allah kesembuhan sudah berada hampir dengan kita. Harus sabar, tenang-tenangkan, beritahu kata kepada orang yang sakit ni, tolong sampaikan titip salam Pak Haji padanya, insya-Allah kesembuhan sedang berlaku. Sabar saja sikit lagi. Baik, terima kasih pada soalan yang pertama. Kita tengok pada soalan yang kedua. Apa soalan kedua ni? Saat ini lagi berobat dengan keluhan diabetes, hasil lab ada kista pada ginjal 1,5 cm. Mohon solusi pengubatan HPAIC. Itu di antaranya. Ni HPAI saja ni. HPAI saja tak apa tepat. HPAC ya, ada beza HPAI ni dengan HPAC. HPAIC. HPAIC ya, beda sikit. Tapi bukanlah beza tu banyak sangat, bezanya ubatnya berbeza. HPAC ada ubat sendiri, bagus juga, alhamdulillah. HPAIC ada ubatnya tersendiri. Cuma HPAIC itu perhatikan Pak Haji kebanyakannya ialah untuk apa? Kerana kita buat berdasarkan kepada teori 4 unsur, berdasarkan kepada tip Nabawi dan sebuah kajian yang panjang. Masya Allah. Baik, ini soalannya ialah dengan keluhan diabetes. Diabetes dah jadi. Yang kedua, ada kista pula pada ginjal. Kista. Okey, kalau ginjal tu ada kista, apa herbanya? Kalau untuk hilangkan diabetes apa? Baik. Mau nak kalau Pak Haji tunjukkan satu saja herba dia. Kalau susah-susah dapatkan. Untuk diabetes dan juga untuk kista, dua-duanya mempunyai kesan yang sama. Satu herba, satu tambahan. Apa? Yang pertama ialah bajakah. Bajakah itu untuk kista, bajakah untuk diabetes, bajakah untuk asam urat. Jadi kalau kita gunakan bajakah, sudah pas untuk kedua-duanya itu.
DM dan juga kista, tetapi ya harus ditambah dengan haruan, kapsul probumin ataupun albumin ataupun kapsul haruan. Tambahkan dekat situ 3 pagi, 3 sore, 3 malam. Ambil dengan bajakah pun 3, insya-Allah kedua-duanya sekali. Satu peluru untuk 2 burung. 3 burung sebagainya. Jadi oleh sebab itu kita boleh gunakan satu obat untuk 2 serangan kepada masalah DM dan juga kista di mana tu? Di ginjal. Masya-Allah ya. Insya-Allah kista ini ya, dia termasuk juga ketumbuhan, sama juga seperti itu. Orang panggil tumor, ada sis. Sis itu dia ada gelembung air, kista itu dia ada isinya, ada fibroid. Kalau berlaku pada wanita, fibroid dalam rahimnya. Ada tumor, ada tumor jinak, ada tumor ganas. Jadi kesemuanya ini sama saja. Satu proses abnormal cell, maka dia bermula daripada jinak menjadi ganas dan akhirnya disebut sebagai kanker. Tapi masalah nama ni tak penting sangatlah. Ya, yang penting dia sama saja. Kita gunakan apa? Kita gunakan dia daripada kita gunakannya daripada menggunakan bajakah. Guna bajakah. Tapi kalau ada satu lagi nak hilangkan kista ini di ginjal, itu kita gunakan apa tu? Jahe rambat. Jahe rambat. Kalau ada yang nak jahe rambat, hubungi dengan Pak Haji ya, mesej sama Pak Haji, nanti Pak Haji postkan saja ke Indonesia ya. Terus sampai dalam masa tak lebih pada 1 minggu, insya-Allah sudah sampai. Jahe rambat. Jahe rambat ini untuk apa? Untuk rahim. Untuk kista, untuk fibroid, untuk keputihan, untuk masalah kalau gatal-gatal keluar keputihan itu. Contohnya ya, kita berikan ini ialah termasuk juga untuk ketumbuhan di payudara dan sebagainya, tetapi tidak mengganggu kerja-kerja bajakah. Bajakah terus diambil, tambah jahe rambat. Kalau mau tambah haruan, haruan sudah pasti kena tambah sebab dia adalah albumin yang akan menguatkan kerja bajakah. Kalau nak, hubungi dengan Pak Haji, insya-Allah. Berapa harganya ya? Berapa harganya? Pak Haji pun dah lupa dah. Kalau dengan semua pos-posnya itu nantilah Pak Haji akan bagi dia punya dengan harganya sendiri. Jadi jahe rambat ni mudah saja. Ambil saja, masukkan dia ke dalam gelas, ya, seduh saja dengan air panas. Minum. Selalu minum. Sehari dia 3 kali minum tak mengapa, 5 kali tak mengapa. Tapi yang penting dia makin lama makin bagus, makin lama makin bagus. Itulah ya, satu jahe rambat. Jangan lupa ya, jahe rambat ni banyak sekali dulu Pak Haji dengan izin Allah ya, kita bantu orang yang ada masalah, khususnya pada wanita lah yang ada masalah ni, banyak masalah rahim ni, kita dengan jahe rambat, insya-Allah. Baik, sekarang Pak Haji pergi pada soalan yang ketiga. Assalamualaikum tuan, ya Allah kaki saya sakit. Ini dia, ni soalan pun takut dah Pak Haji baca ni. Ya Allah, kaki saya sakit dan bahagian buku lari terasa seperti dipulas. Saya terjaga pada tidur akibat sakit yang terlampau. 2 minggu lepas kaki kanan saya bengkak dan saya buat asid test, ternyata asid urik lebih dalam darah. Saya didiagnos doktor ada gout. Sekarang ini kaki kiri pula sakit yang teramat sangat. Mohon tuan reply, bantu jika boleh disembuhkan. Bila sakit semua sendi saya sakit sekali, paha, lutut, betis, jantung, tapak kaki. Tolong bantu saya tuan. Masya Allah, yang boleh menyembuhkan ni adalah Allah semata-mata. Pak Haji ikhtiar saja ya, dengan panduan-panduan dan petunjuk daripada Allah SWT. Tapi yang menyembuhkan itu adalah Allah, insya-Allah. Baik. Cara pertanyaan ini seperti mana? Seperti di Malaysia ya, orang Malaysia ya. Mudah-mudahan ya, insya-Allah di sini ada Pak Haji buat ada satu herba khas yang dikenali sebagai RO+. RO+ ini sejenis air untuk asid urik, untuk buangkan asid urik dengan cepat. Kalau tidak ni, sakit ni, Pak Haji dapat rasakan sakit, kadang-kadang menangis. Orang kata kalau tak menangis bukan gout.
Kalau tak menangis bukan gout, kena nangis dulu. Menangis tak? Menangis gout. Kalau ada orang kata saya sakit gout, Pak Haji tanya dia menangis tak? Dia kata tidak. Itu bukan gout. Itu mungkin arthritis biasa saja. Kalau gout pasti menangis. Kemudian sakitnya ini panjang. Ya, selalunya ambil 6 bulan, ambil tempoh panjang. Kalau nak bagi hilang sebentar saja, ambil painkiller. Tapi sakit besok, ambil painkiller lagi. Lama kelamaan, rosak ginjal pula. Asid urik ni, Masya Allah. Jadi oleh sebab itu, maka di sinilah adanya pengubatan herba yang cepat. Jadi oleh sebab itu, maka kalau kita datang ke sini, nanti kita bagikan dia dengan RO+. RO plus kali dengan kita bagikan juga dengan daripada herba, seperti kita bagi herba Malex, ya. Kemudian kita bagikan lagi herba yang tujuannya adalah untuk nak bagi lawas pembuangan air besar, seperti pelawas dan sebagainya. Namun begitu, kalau dah sakit macam ni, Pak Haji rasa ya kena ambil ubat khas inilah yang dinamakan sebagai RO Plus ini. Ubat yang sangat cepat untuk ginjal. Kita berfungsi bagi untuk mencepatkan jangan berlaku lagi apa yang disebut sebagai asam urat ni. Sakit, Pak Haji tahu banyak pasien-pasien Pak Haji yang datang kadang-kadang sakit bahu ni, nak putar begitu, sakitnya Pak Haji. Dia kata bangun pagi yang paling sakitnya katanya, dan mereka dah banyak makan ubat-ubat kimia, tak mau juga, ya, tak mau. Alhamdulillah setelah sampai sini dengan izin Allah sembuhlah sedikit tapi lebih cepat daripada penggunaan ubat kimia. Yang jadi permasalahannya kadang-kadang yang melambatkan lagi itu kerana pasien itu sudah menggunakan berbagai jenis ubat-ubatan kimia dalam tubuh badannya itu. Jadi kita nak berhenti sekaligus tak boleh, ya, sebab dia sedang sakit, dia ada darah tinggi, dia ada asam urat, dia ada gout, dia ada apa semua, ya, yang ada dalam penyakitnya itu. Jadi kalau kita nak berhenti sekaligus, dia tak tahan, dia sakit, dia kata Pak Haji sakit. Jadi kita terpaksa membuat program pelan-pelan. Perlahan-lahan. Jadi oleh sebab itu insya-Allah, ya, bagi mereka yang mempunyai permasalahan begini, Pak Haji cadangkanlah, ya, sebab ini sakit sungguh-sungguh, ya, kena datang ke sini. Ada banyak makanan yang tak boleh makan kalau dah jadi macam ni. Apa dia? Pertama, seafood. Seafood tak boleh makan. Makanan laut. Apatah lagi kalau makan sotong, ketam, udang, makan apa lagi? Makanan laut lah. Kalau kita ambil ikan sardin, ikan bilis atau ikan teri, sakit tu sekali. Sakit. Apatah lagi kalau dia ambil lagi dengan buah-buahan. Ada yang tak tahan dengan tomat ataupun daun kuca, itu semua subhanallah menyebabkan dia sakit. Silap sikit, semua silap. Kita kadang-kadang kita makan, kita tak tahulah silap tak silap. Kita makan, esok sakit lagi lah, silap lagi. Makannya 1 hari, misalnya sakitnya 1 minggu. Jadi itu adalah di antara tak boleh makan. Organ-organ dalam haiwan tak boleh makan. Itu Pak Haji nak ingatkan. Masya Allah. Jadi boleh juga kita gunakan anti-rats, ya, anti-rats boleh kita gunakan, tapi yang Pak Haji suka kita gunakan pelawas, kita gunakan anti-rats, dan kita boleh ambil juga bajakah, kerana bajakah itu juga adalah untuk asam urat. Itu dia antara untuk gout. Masya Allah, ya. Jadi apa yang Pak Haji nak sebutkan di sini, jaga makanan itu, dan kena minum air banyak minum air. Kalau tahap macam ni kurangkan sikit minum kopi raya pun kurangkan sikit lah. Banyak ni kena ambil banyak, ambil daripada yang boleh menyebabkan diuretik, kencingnya banyak, minum banyak, kencingnya banyak, sampai asid urik dalam darah tu makin lama makin kurang. Itu di antaranya, ya. Herba Malex tu penting untuk mendapatkan diuretik. Masya Allah. Okey, baik, Pak Haji pergi kepada soalan yang
Yang keempat, Assalamualaikum Tuan Haji, ibu saya 65 tahun, buasir Ambayan, sudah 2 bulan luka di anus tak sembuh-sembuh, apa herbanya? Itu di antaranya. Masya Allah ya, Ambayan atau buasir lah. Buasir ni kalau dia punya buasir di luar, buasir di dalam. Jadi kalau di anusnya itu sudah ada macam kita kata apa, luka ya, luka, maka kita kena sapu dengan MPH, minyak Pak Haji ataupun dengan minyak bubuk, sapu di situ, selalu kita sapukan begitu. Kalau boleh lagi nak cepatkan lagi tu, ambil buah delima, putik delima yang muda itu, asal-asal ambil air dia tu campur dengan minyak bubuk MPH, sapu di situ. Masya Allah, Masya Allah. Namun begitu, kita ada herba namanya ficus ya, kita ada herba nama ficus yang sangat cepat untuk mengecutkan. Ficus ini kita ambil lah, ficus ini, kemudian kita ambil 3 ya. Kemudian pula kita sapu yang keluar itu dengan minyak bubuk. Dan selain daripada itu juga boleh ambil juga teh herba, minuman botani pegaga, yakni pegaga lah, khususnya untuknya. Masya Allah. Tetapi kalau penyakit itu masih baru lah katanya, buasir ya, boleh gunakan satu kopi kita yang namakan kopi sihat. Kopi sihat, kopi kurang gula. Jadi bila kita gunakan itu, dia cepat untuk mengecutkan buasir. Itu yang kita gunakan lah. Dan yang kedua, ada juga yang Pak Haji keluarkan satu herba yang dibuat daripada pinang muda, pinang muda, ataupun langsung ambil pinang muda. Pinang muda itu diasah, diambil airnya itu, disapukan di tempat tersebut. Itulah yang boleh menghilangkan luka dengan cepatnya. Tetapi ada satu hal lagi, kadang-kadang bukan buasir. Yang luka itu satu saluran baru yang dibuat tembus ya, daripada ada satu saluran baru, dia panggil apa? Dia panggil apa ya? Fistula, fistula ani namanya, fistula ani. Fistula ani itu dia keluar satu saluran baru, itu sakit, duduk sakit, kan duduk begini, duduk begini. Selalunya kalau pergi ke hospital, orang operasi, dijahit kembali. Jahit kembali itu kadang-kadang ditembus semula di tempat lain pula. Oh subhanallah, rawatannya itu harus cepat-cepat menggunakan kunyit. Kunyit kita ambil daripada parut kunyit itu, air kunyit itu kita minum selalu, insya-Allah. Jadi oleh sebab itu, luka di anus yang tak sembuh-sembuh ni boleh juga dibantu dengan human growth hormone, HGH. Kerana bila kita ambil human growth hormone itu, luka-luka dalam badan kita akan tertutup. Apatah lagi kalau ditambah dengan albumin, kapsul haruan. Kapsul haruan itu untuk luka. Ya, jadi oleh sebab itu maka HGH boleh digunakan. Cuba kita lihat ya, kita lihat kalau ada orang kena penyakit kencing manis, luka di bahagian kakinya, sukar sekali untuk sembuh. Kencing manis itu kadang-kadang 4 tahun masih ada keluar air dan sebagainya. Cuba ambil HGH, HGH, spraykan di dalam mulutnya. InsyaAllah dalam 1 bulan kering sudah dia punya luka yang kencing manis tersebut. Sama juga dengan buasir. Maka dia luka tak mau sembuh. Apa juga dalam tubuh badan kita ni yang lukanya tak mau sembuh, gunakan HGH. Pak Haji dah sebutkan, HGH itu ialah frontliner, bahagian depan. Kalau luka, tubuh luka, asid amino ni lah yang akan pergi untuk repair. Sebab tu banyak orang stroke, bila kita bagi HGH, dia berfungsi semula. Ya, kerana banyak luka dalam tubuh badan kita ini. Jadi HGH itu digunakan. Jadi jika begitu ingat, kalau ada luka saja, kalau untuk eksternal kita boleh guna MPH, minyak bubuk. Kita boleh gunakan untuk eksternal ni minyak penawar rimba untuk eksternal. Tapi kalau untuk menyembuhkan sebelah dalam, misal contoh-contoh ya,
seperti tokak lambung, luka di dalam perut. Macam mana tu? Ni kita nak pergi tutup luka tu macam mana? Kalau di luar boleh kita sapu dengan MPH dan sebagainya. Kita ambil HGH, Human Growth Hormone, hantar doktor dalam tubuh badan itu pergi repair. Dulu ingat tak satu formula, yang kita harus tahu ketika tubuh badan kita luka, tidak ada doktor yang boleh menyambungkan luka, doktor jahit saja. Kalau tulang kita patah, tak ada doktor yang boleh sambungkan tulang kita, doktor letak saja tulang itu betul pada tempatnya. Yang menghilangkan ialah proses healing dalam tubuh badan seorang itu, self healing. Itu yang sebenarnya. Jadi itulah macam mana nak buat self healing, ya? Dia perlu hormon, human growth hormone. Bila waktu kita kecil memang banyak hormon ini dalam tubuh badan kita, tapi makin lama makin kurang. Akhirnya kita kurang tu namanya tua. Bila tua, tulang susah cantum. Kalau patah, luka lambat sembuh kalau dia luka. Jadi macam mana? Sebab apa? Kerana kekurangan human growth hormone. Jadi oleh sebab itu bukan salah sebab apa, sebab luka, sebab apa, kerana sebab kekurangan human growth hormone. Jadi oleh sebab tu, di mana kita nak supply kan? Kita ambil daripada HGH lah. Ini HGH-nya yang kita spray masuk dalam mulut pun boleh, yang kita tetes pun boleh. Ini yang tetes dalam air 1 gelas 7 tetes, itu boleh kita gunakan. Kita boleh menggunakan. Jadi oleh sebab itu adalah satu proses. Kalau dulu selalunya Pak Haji sebut, kalau orang ada aksiden, tabrakan, pengsan, koma, jangan lupa ambil minyak but-but MPH, lomokan di mukanya itu, bukan di muka pula, di kepalanya itu, supaya luka di dalam otaknya itu cepat sembuh. Ini kita cukup kita spray saja dalam mulut kalau boleh, selalu. Kalau tak boleh spray, ya tak mengapa, kita titiskan saja dalam air selang yang dimakan tu, yang diminum tu, insya-Allah. Itu adalah antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka soalannya di sini, kalau luka di anus tak sembuh, maka gunakanlah human growth hormone, insya-Allah. Itu di antaranya. Baik. Pak Haji pergi pada soalan yang kelima, ya. Soalan yang kelima di sini. Assalamualaikum Tuan Haji, bagaimana cara mengobati kulit tangan dan kaki yang terkelupas sehingga tidak bisa cuci piring kerana sensitif dengan sabun, bahkan kulit tangan bisa mengeluarkan darah. Ini sensitif, alergik dengan pencuci. Ada orang macam ni, betul. Ada setengah, tapi bukan semua, ya. Ada setengah orang dia alergik dengan apa? Dengan bahan-bahan pencuci. Jadi oleh sebab itulah maka bila orang buat bahan pencuci ini, dia deterjen, ya. Deterjen ni dia kena masukkan vitamin E untuk kulit, supaya kulit kita jadi smooth, jadi lembut. Tapi kadang-kadang kita pergi beli yang murah, dia tak masukkan vitamin E ni, jadi pecah, merekah, sakit. Jadi apakah obat yang kita nak gunakan ini bagi masalah tangan yang alergik ini sebagainya? Obatnya yang pertama, sabun itu harus dipilih. Daripada sabun, tukar sabun, ambil yang sikit mahal, ya. Sebab apa? Sebab kita tidak boleh, ya, kita tak boleh nak menggunakan sabun. Banyak orang buat sabun, banyak, ya, tetapi tak belajar cara buat sabun. Macam tu juga buat satu produk, dia tak belajar tentang tentang tangan yang alergik, tangan yang sensitif. Macam pasta gigi jugalah, pasta gigi. Cuba kita lihat pasta gigi. Kadang-kadang gigi yang sensitif. Jadi kita kena ada cara membuat pasta gigi untuk gigi yang sensitif. Begitu juga dengan deterjen yang kita nak gunakan itu, mesti buat, kalau untuk tak membasuh piring dan sebagainya, itu mesti buat untuk tangan yang sensitif. Itu adalah antaranya. Jadi kalau kita menggunakan sesuatu yang murah, yang mudah, yang dijual dengan harga yang murah itu, mereka tak ambil kira soal itu, maka terjadilah seperti ini, bahawa sensitif dengan sabun dan sebagainya. Dan memang betul akan keluar darah sebab dia kering dan menyebabkan keluar darah, ya, perih sekali, ya. Walaupun dia tak mati, dia taklah bimbang dia akan masuk ICU, hospital, tetapi kan tidak selesa lah tangan nak makan yang sakit, macam nak makan nasi yang sakit sebagainya. Jadi oleh sebab itu, maka itulah dia
Sekarang ni, sekarang Pak cerita, ada mesin yang boleh basuh, boleh keringkan. Itu terus saja, kita tak perlu sentuh, ya, tak perlu sentuh dan sebagainya. Dan ada pencuci yang menggunakan bukan serbuk, bukan bubuk. Ingat tu, bukan bubuk. Yang tak guna bubuk tapi guna liquid, guna jenis-jenis air dan sebagainya. Baik, kita cuba tengok pencuci yang dikeluarkan oleh HPA. Cuba tengok. Pak Haji tidak pasti, ya, tidak pasti. Cumanya insya-Allah, ya, insya-Allah kalau guna pencuci deterjen yang kita keluarkan itu, mudah-mudahan tidak jadi alergik pada tangan kita. Jadi itu adalah di antaranya. Baik. Yang kedua, selalunya dilakukan apabila kita menggunakan sabun, selepasnya itu kita gunakan minyak zaitun untuk kita sapukan di kulit kita ini. Kita pakai lotion lah. Itulah yang orang keluarkan lotion banyak tu. Pak Haji pun nak keluar juga lotion, tapi bukan lotion untuk bibir. Lotion untuk bibir ni dipanggil lip balm. Lip balm untuk bagi apa? Jangan pecah. Bapa ibu pernah lihat tak orang yang pecah bibir ni? Pecah bibir kan, kesian, nak makan pun tak boleh, ya. Pecah, kering. Jadi kita gunakan lip balm, itu dia tidak kering. Jadi insya-Allah. Begitu juga dengan kulit tangan, kering. Begitu juga dengan kulit kita ni. Kadang-kadang kalau kita tak guna lotion, maka dia jadi kering sebagainya. Jadi kita gunakan lotion. Lotion itu digunakan untuk apa? Untuk mengelakkan daripada kekeringan, kerana dia panggil moisturizer. Moisturizer ni pelembap. Pelembap. Kita sebenarnya kita sudah ada pelembap di bawah kulit kita ni, ada pelembapnya, ada minyaknya, ada sebamnya. Tetapi yalah, kadang-kadang, ya, dengan kepanasan kita yang agak tinggi dan dengan keadaan penyakit dan keadaan usia, itulah kita tengok sudah tak lembap lagi. Tengok ni, Pak Haji pun dah tak lembap lagi. Kalau dulu lembap sekali dan sebagainya. Tetapi yang Pak Haji perasan ni apa dia? Yang terkesan, terdeteksi bahawa kalau kita ambil dua hal, dia akan jadi, kulit kita ni jadi elastik. Apa dia? Yang pertama, radik kolagen. Yang kedua, ambil VCO. Pak Haji tak faham VCO tu macam mana, tapi kalau kita minum ini, dia jadi macam lembut sekali, licin, macam ikan apa tu? Ikan keli. Ikan lele. Macam ikan lele. Kulitnya macam ikan lele, taklah licin macam ikan lele tu, nak pegang tak boleh, tapi terasa licinnya. Jadi itu yang kita sebutkan bahawa ada di mana? Ada di dalam, itu dipanggil lauric acid. Lauric acid tu ada dalam VCO atau oleic acid. Oleic acid itu ada di mana? Di dalam minyak zaitun. Itu antaranya salah satu herba yang baik untuk tujuan kesihatan kulit. Seluruh dunia mengakui minyak zaitun terbaik untuk kulit. Baik, kita berhenti sebentar, nanti disambung lagi insya-Allah. Petani manusia yang berjasa kepada negara dan bangsa, memberi makan rakyat jelata, kemakmuran rakyat di tangan mereka. Petani manusia yang berjasa kepada negara
Alhamdulillah. Jadi Pak Haji sambung lagi ya. Sambung lagi dengan soalan yang ke-6. Soalan ke-6 ya. Assalamualaikum. Mohon arahan dari Tuan Haji. Suami saya umur 50 tahun. Berat badan 65. Sudah 2 bulan terserang strok sebelah kiri ya. Belah kiri. Sebelah kiri ni belah ada jantung ya. Pembuluh darah di otak sebelah kanan pecah. Ya, betul, pecah di sini. CVA, cerebrovascular accident. Jadi pecah belah kanan. Betul lah, stroknya belah kiri. Selama ni suami tak pernah ada darah tinggi. Selalunya begitu. Selalunya kita akan merujuk pada bila tanggal terakhir kita test darah tingginya. Tahun lepas. Kita kata sebelum ni tak pernah ada darah tinggi pun. Bila test? Tahun lepas. Itulah tak betul lah tu. Saat serangan tensi 176 100. Wah, tinggi juga ni. Tapi taklah tinggi sampai 200 kan? Tapi tinggi juga. Kolesterol 120, gula darah 80. Asam urat 5.3. Untuk saat ini selain memakan Wave dan SGH juga masih mengkonsumsi ubat kimia. Apakah ubat kimianya bisa diberhentikan Tuan Haji? Ya, berhenti saja ubat kimia itu. Wave dan SGH sudah cukup. Nanti kalau kita ambil bersamaan, kalau orang stroke ini lambat. Tapi memang betul kalau kita kata kita guna ubat kimia, nanti doktor kata jangan tinggal ya, dia akan tinggal nanti makin parah dan sebagainya. Tetapi minta maaf lah ya, ini adalah pengalaman Pak Haji sendiri. Kalau yang Pak Haji rawat, kalau kita gunakan, kita fokus. Kalau memungkinkan gunakan saja Wave dan SGH. Tetapi Wave itu dikerakkan ambil satu hari 5 kali. Ikut orang azan ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita titis kat mata, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sembuhlah sakit yang sedang ku tanggung ini. Kemudian pula selepas itu guna SGH. SGH ni pun macam tu, 5 kali juga, iaitu SGH. Kalau ini spray ke? SGH ni spray. Spray jangan sekali saja, spray 3, 5 bagi basah betul. Lepas tu biar mulut begitu. Lepas tu botelan perlahan-lahan. Itu di antaranya. Kemudian apakah lalu herba apa yang harus diberikan untuk mempercepatkan pemulihannya? Itu Pak Haji kata, orang yang ada stroke, orang yang ada masalah jantung, ada tensi, orang yang ada DM, orang yang ada masalah ginjal, doktornya ialah albumin. Cari albumin haruan dan omega 3. Jadi sebab itu kita tengok macam ni. Selalunya kalau pergi ke hospital, doktor akan berikan ubat pencair darah. Kita pun bagi juga nama ubatnya ialah omega 3 pencair darah. Kalaulah kata omega 3 tak ada guna apa, kita guna minyak zaitun. Minyak zaitun. Sebab dalam minyak zaitun ada juga omega 3. Jadi oleh sebab itu betul dah. Cumanya kalau di tempat Pak Haji gunakan SGH drop 7 tetes dalam 1 gelas. Kemudian ada lagi namanya ST spray. Ni kita sempot di atas atau ubur-ubur ni, ST spray ni, Masya Allah ya. Itu dia antara kita semprot dekat sini bagi basah, nanti dia akan hilangkan pecah pembuluh darah itu yang ada darah beku di situ. Belah kanan tadi, stroke belah kiri, pecah belah kiri, stroke sebelah kanan. Dia tengoklah di bahagian apa. Kadang-kadang pecahnya itu di bahagian memory, maka dia lupa. Jadi lupanya. Jadi maaf-maaflah kalau dikatakan dia belum makan lagi sedangkan baru saja diberikan makanan. Jangan sensitif, jangan sedih. Kenapalah suamiku tadi sudah aku beri makan tapi dibilang sama orang belum lagi diberi makan. Jangan sedih, jangan. Dia pelupa. Itu bukan kehendaknya, itu bukan karakternya. Dulu kita sudah kenal suami kita bukan begitu, karakternya bagus, loving lagi, selalunya bertanya. Tapi sekarang dia jadi begitu sebab dia sakit. Orang sakit ni kita tak boleh ambil kira 100%. Kena sabar. Ketika kita menjaga orang sakit, kita pun tak tahu nasib kita bagaimana. Entah kita pun lagi teruk kalau kita jadi sakit seperti beliau. Itu di antaranya. Harus fikir macam tu. Lalu herba apa yang harus diambil untuk percepatkan? Itu Pak Haji kata, iaitu albumin, haruan, omega 3, minyak zaitun. Itu di antaranya. Dan ambil spray, stroke spray,
Dan insya-Allah ya, ini daripada Ibu Dwi Hartati ya, Ibu Dwi Hartati, Pak Haji doakan ya. Doakan insya-Allah sembuh dengan izin Allah. Insya-Allah. Inilah harapan kita semua ya, bahawa kita ambil ni adalah untuk tujuan pengobatan menggunakan herba, insya-Allah. Baik. Soalan yang ke-7. Ini satu lagi. Tuan Haji nak tanya, orang hamil selalu pening kepala, herba apa yang baik kita bagi? Oh, hamil pening kepala. Oh, iyalah betul lah. Orang hamil ni macam-macam, pening kepala, nak mual, nak muntahnya lagi dan sebagainya. Ya, orang kata apa tu? Pembawaan anak. Anak ni macam ni, anak ni macam ni dan sebagainya. Tahulah macam mana kita kata orang yang pening kepala dan sebagainya. Cumanya kita kena tahu pening tu sebab apa? Darah rendah kah? Selalunya kalau hamil yang duk pening-pening ni ada darah tinggi, boleh jadi darah tinggi, boleh jadi darah rendah. Kalau darah tinggi, kita makan ubat untuk bagi turunkan darah tinggi tersebut. Apa dia ubatnya? Pegaga. Kita boleh ambilnya. Kalau orang darah rendah macam mana? Kita ambil kurma plus dengan kurma, ambil dengan apa? Susu kambing, ambil dia. Bolehkah kurma susu kambing diambil oleh orang hamil? Boleh, jangan banyak. Itu dia antaranya. Boleh juga kalau orang tu pening, bukan cakap pening ya, kadang-kadang dia jadi vertigo. Vertigo, dia pusing sebagainya. Itu darah tinggi selalunya. Ya, kalau darah rendah pula macam mana ya? Darah rendah kalau vertigo tu kita gunakan halia, jahe. Tetapi kalau darah tinggi macam mana? Darah tinggi dalam masa mengandung hamil, itu bahaya tu. Itu bahaya sekali kepada kedua-duanya, ibu dan juga anak. Tapi insya-Allah dengan herba kita ambil haruan, kita ambil untuk darah tinggi ni, kita ambil dia punya apa? Vitex ya. Kita ambil juga daripada herba-herba kita yang baik untuk darah tinggi, insya-Allah. Tapi kalau kencing manis macam mana? Kita kena ambil juga dengan plantisol dan sebagainya. Biasanya ini memanglah ya, kalau orang itu hamil begitulah. Cumanya ada petuanya ya, ada petuanya. Kalau kita sama juga orang petua, untuk tahu petua tengok betul atau tidak. Kalau kita tumbuk cabai tiba-tiba cabai tu masuk ke mata kita, perih kan? Macam mana nak hilangkan perihnya? Basuh kaki, hilangkan perih, cabai masuk mata. Betul tak betul ni, cuba dulu. Begitu juga kalau ada orang kata apa, bawang putih masuk mata ya, terpecik ke mata tu, basuh kaki bagiannya. Pening kepala pun begitu juga. Sering-sering untuk basuh kaki waktu malam, waktu mana pun sering-sering kita basuh kaki supaya kaki itu jadi sejuk dengan air, bukan sejuk kaki ya. Kalau sejuk kaki itu tak sihat. Sejuk dengan air, dia boleh tidur nyenyak dan sebagainya. Itu yang Pak nak sebutkan, insya-Allah. Boleh gunalah daripada pening kepala ini, boleh kita gunakan dia punya apa yang Pak Haji terangkan tadi ya. Baik, seterusnya satu lagi petua untuk orang yang hamil ya. Pak Haji nak sampaikan ini, Pak Haji sedang fikir sebenarnya, sebab hamil ni jelas kesihatannya kena jaga betul-betul. Yang pertama sekali ya, kalau dia sakit kepala, dia boleh juga menjaram dengan daun bunga Cina, jaram dengan menggunakan sirih. Itu adalah di antaranya. Itu yang boleh kita berikan juga. Baik, cuma ada satu perkara ya, orang pening kepala hamil ya, jangan kerak-kerak guna minyak yang berwangi tu, minyak cap parang, minyak cap apalah, itu jangan kita gunakan, nanti dia efek kepada kandungan. Kalau sikit-sikit guna di situ bolehlah ya. Jadi itu di antaranya. Baik, yang ke-8 ya, yang ke-8. Oh, ada satu lagi Pak Haji lupa, untuk orang yang pening kepala ketika hamil, boleh ambil jeruk. Jeruk ni apa? Limau purut. Limau purut tu, limau yang bergerutu-gerutu tu, ambil lubang-lubang, masukkan dia dengan bunga cengkeh dalam lubang-lubang itu, banyak-banyak ya, banyak bagi penuh. Lepas tu hidu. Itu boleh. Tidak ganggu kandungan, malah jadi sihat. Sebab itu dipanggil sebagai aromaterapi
aromaterapi. Masya Allah. Baik, kita pergi kepada soalan yang ke-8. Assalamualaikum Tuan Haji, saya ada masalah bengkak prostat dan buasir. Ada tak petua-petua? Saya duduk Sungai Petani. Duduk Sungai Petani abang, datang ke sini saja bang, tak payah petua-petua. Tapi kalau abang nak buat petua sini pun tak mengapa ya. Prostat itu obatnya ya pokok tapak leman, Elephantopas camber. Tapak leman terkenal bang. Ada apa kita panggil itu Fisalin B. Memang dah ada obatnya di situ. Fisalin B. Ambil rebus saja. Kalau 5 pokok, 3 pokok pun dah cukup lah, tapi rebus selalu. Yang kedua, buasir. Buasir pun boleh guna yang sama. Boleh guna yang sama, iaitu kalau tapak leman tu dia dah pergi 2. Malah kalau tapak leman tu dicampur dengan syak katelak. Syak katelis. Pak Haji pun dah tersilap dah. Syak katelis campur dengan tapak leman. Kalau untuk puasa kita ada Ficus. Ficus pergi saja beli dekat Sungai Lalang bang. Sungai Lalang. Depan Petronas itu. Apa jumpa Kak Ina ada, Kak Nak ada. Ini tak tahulah. Kak Nak berkahwin ni, selamat pengantin baru kepada Kak Nak ya, mudah-mudahan Allah jadikan jodoh ni sampai ke jannah. Sampai ke jannah, alhamdulillah ya. Itulah di antaranya, masya-Allah ya. Jadi kita harap-haraplah walaupun Kak Nak dah kahwin, nanti masak-masak jugalah kadang-kadang ya, masak bihun ke petang-petang sebagainya ya, dengan izin suaminya, masya-Allah. Baik abang ya, pergi ya di Sungai Lalang bang, Sungai Lalang depan dengan Petronas itu, nampaklah tu kedai warna merah, Radik Al-Mat. Di situ ada, beli Ficus, beli Fisalin B, beli Syak itu, insya-Allah. Kalau nak cari sendiri bolehlah cari sendiri. Baik, seterusnya soalan yang ke-9. Mohon petunjuk Pak Haji, apa herba yang bagus untuk mengubati ketumbuhan pada puting payudara? Sering berasa gatal namun tidak ada keluhan lain. Tambahan saya single, umur 36 tahun, berat badan 70. Saya ingin langsing. Apa herba yang cocok Pak Haji supaya berat badan saya tidak naik turun terus? Tidak naik turun terus. Tidak naik dan turun terus. Allah, bahaya juga. Naik terus pun tak boleh, turun terus pun tak boleh. Kalau naik terus nanti begitu pula macam tu. Naik terus, kalau turun terus nanti jadi terbatam macam kayu api bati tu, pokok mati, tak boleh begitu. Masya-Allah. Jadi apa yang kita nak gunakan? Baik, masya-Allah ya. Untuk ketumbuhan pada puting payudara ni, gatal ini, kita gunakan bajakah lah. Bajakah itu terkenal lah, cepat. Dah ambil segera bajakah ya, insya-Allah. Kapsul 3 pagi, 3 petang dan 3 malam. Insya-Allah sembuh lah, hilang lah tu. Bersama kalau ada nak tambahlah lagi haruan, kapsul haruan. Dah cukup. Kemudian kalau nak turunkan berat badan ni, ada yang Pak Haji jual itu, namanya Asam Slim. Asam Slim, kalau tanya dekat Asam Slim ni, kita ambil semua di Yan lah, di kawasan Yan, sebab nak dapat yang bersih. Tapi kalau datang ke Yan, tanya kat mereka Asam Slim, mereka tak tahu. Sebab yang namakan Asam Slim tu Pak Haji, apa tu? Asam gelugur, asam yang dipotong-potong, asam gelugur. Hari ni Pak Haji tengok ada di bawah pokok depan rumah Pak Haji tu ada luruh 1 biji pokok asam gelugur. Entah siapa yang potong-potong letak di atas itu pula. Masya Allah, dimain-mainnya dia orang ni. Dia tak nilai buah pun satu pun susah. Itu boleh buat orang jadi kurus. 1 biji tu, 1 buah tu sebagainya. Jadi kita ambil dia yang sudah terpotong. Ni depan Pak Haji ni. Nah ni yang sudah terpotong-potong ni. 1 keping ni dah disiap-siap lah masuk ni. Masuk ke dalam gelas. Masuk dalam gelas tu, cari tutupnya, tutup lah itu. Bukan tutup ni lah, tutup gelas itu. Jadi tutup gelas tu, kemudian minum. 1 kali nak minum air panas sampai dia dingin baru kita minum. Pagi, petang, malam. Satu-satu ni, 1 pula, petang 1 lagi. Kalau 1 ni boleh guna sampai bila lah, tak habis-habis lah pula lah. Jadi guna pula yang kedua, yang ketiga, 3 potong saja.
lagi hitam lagi bagus. Lagi hitam lagi bagus. Baik. Sesudah itu kita minum, hari yang pertama kita minum, tidak ada apa-apa yang berlaku. Hari yang kedua, masa tu kita sudah tak lalu nak makan nasi. Tengok nasi, tengok minyak, tengok lemak, tak maulah. Jadi kita dah mula merasa nak makan itu tak lalu, akhirnya kuruslah. Lama-lama kurus, itu yang pertama. Yang kedua, dia membakar lemak di hati. Orang yang ada fatty liver, tak mau turun berat badan ni kadang ada fatty liver. Jadi bila dia ada fatty liver, dia tak mau turun. Jadi begitu dia makan macam-macam pun macam-macam lah Pak Haji, makan tapi tak turun-turun, malah jadi naik terus. Sebab apa? Sebab dia ada fatty liver. Jadi dia bakar lemak tersebut. Asam ini dia mengandungi hidroksi citric acid. Dikatakan di dalam pengobatan dunia dia adalah selamat untuk selimin. Ni asam ni banyak tempat kita, ya, banyak tempat kita. Jadi alhamdulillah ini Pak Haji jual berapa ni? Banyak ni. Untuk kurus badan ini boleh guna untuk 2 bulan. Berapa? RM15? RM20 lah, RM20. Jadi RM20. Jadi begitu. Ada ubat untuk turunkan berat badan RM20. Mana ada ubat yang ada di luar sana RM200, RM300 tapi tak berkesan. Yang Pak Haji punya ni RM20 saja tapi berkesan. Boleh tak saya nak beli asam glucose yang dijual di kedai-kedai? Di kedai-kedai itu ada banyak asam glucose. Boleh, tetapi dia tak fresh. Yang ni yang fresh, yang ni yang elok, yang ni yang dipotong, yang ni bersih, dibuat oleh orang penduduk-penduduk yang ini. Jadi bolehlah. Tetapi boleh kalau ada tetapi kuranglah maksudnya. Jadi boleh tetapi. Itu di antaranya. Baik, insya-Allah. Apa lagi ubat ni? Ini digunakan untuk orang yang tidak ada tenaga, orang yang darah tinggi, orang yang kencing manis. Kalau lah Pak Haji nak ajar satu ilmu daripada mana? Daripada Thailand, made in Thailand. Orang Indonesia panggil Thailand, orang Malaysia panggil Thailand, made in Thailand. Apa itu? Apa? Namron. Namron ni bahasa Thai, air panas. Betul, kita gunakan namron. Ambil namron, air panas, ya, kemudian ataupun ambil asam ini direbus sampai mendidih lah. Kemudian masukkan sikit garam ke dalamnya untuk hilangkan racun. Racun apa? Racun kalau disengat binatang berbisa. Masukkan jari kita gitu, InsyaAllah disedut habis bisanya, habis hilang bisanya. Kalau ada yang disengat di kaki, ya Masya Allah, hilang dengan izin Allah. Campuran antara dua saja, iaitu asam keping bersama dengan garam untuk menghilangkan racun. Apa tadi kalau racun ular? Racun ular itu yang ada O kat belakang tu, O ada O begitu, itu dia panggil tedung sela, king cobra. Kalau dia tok macam gitu, kena di bahagian kaki, hitam putus. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan cepat kita dapatkan asam. Kita rebus dia, masuk garam, rendamkan kaki yang dipatuk ular tadi ke dalamnya. InsyaAllah dengan izin Allah, la yughadiru saqama, tak tinggal kesan, hilang sakitnya. Ajaib kan pada penciptaan Allah ni. Baik, begitu juga kalau kita makan. Bila kita makan ni, dia yang Pak Haji ikut seminar lah. Pak Haji ikut seminar, satu seminar yang dibuat dulu, lama lah sudah, mungkin dalam 20 tahun dulu lah, 20 tahun ikut seminar Garcinia. Pak Haji dengar betul-betul orang tu membentangkan. Dia kata satu keajaiban ada pada Garcinia asam glucose ni, iaitu apa? Dia adalah antioksidan, powerful antioksidan. Dia untuk mengikis, membuang, menguras semua racun di dalam darah kita. Orang yang kecil manis bagus, orang darah tinggi bagus. Tapi katanya yang paling bagus lagi ialah untuk slimin. Maka masa itulah Pak Haji keluarkan obat herba kita namanya Stoma K. Memanglah tidak ada di situ, dia secret. Pak Haji tulis kan, itu tetrasira indica yang kita guna juga. Tetrasira indica tak semua tu tulis macam tu. Jadi oleh sebab itu, maka bila kita ambil ni, jadi ini ambil
Dak sebut dah dulu orang tua-tua kalau nak masuk hutan. Dia tak makan tonik-tonik, ni demam ni, hujan, panas, tapi makan tahan. Sebab apa? Ni suplemen dia, vitamin dia. Itu di antaranya. Apa tu suplemennya? Lah, asam keping, Garcinia. Garcinia tu bukan manggis ke Pak Haji? Ya, manggis pun Garcinia juga. Manggis hebat tak? Hebat. Kalau manggis hebat, jadi keluarga manggis pun hebat juga. Garcinia pun hebat juga. Masya Allah. Baik, Pak Haji rasa itu saja yang boleh Pak Haji ceritakan dulu. Nanti kita sambung lagi pada esok hari ya. Ada banyak soalan dan sebagainya. Jadi kalau yang nak tanya soalan, silakan tanya ke nombor HP Pak Haji lah. Tanya terus itu. Nanti besok Pak Haji cuba jawabkan. Dan minta maaf lah kadang-kadang lambat sekali menjawab. Dan Pak Haji jawab di dalam kuliah begini. Boleh ya. Kalau nak tahu jawapannya, dia ikut kuliah lah. Ikut kuliah Pak Haji. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.